Apa aktiviti pelajar yang pelajar perlu lakukan di sini? Kat sini kita ada word search. Kumpulan tu akan masuk kat sini. Lepas tu dia, seorang tu, dia akan pergi dekat Fesi. So Fesi tu akan bisikkan dia satu perkataan. Lepas tu dia kena terangkan kepada ahli kumpulan di hotline yang akan buat word search tu kayak gitu. Setiap perkataan akan diberi masa 2 minit je. Lepas tu yang terangkan tu, tidak boleh sebut perkataan tu. Tapi kita, kalau dia sebut, kita kena cancel markah dia. So, bila dia terangkan, dia terangkan ikut perkataan sains yang dia tahu. Lepas tu yang lain, ahli kumpulan lain akan cari perkataan tu dekat kertas word search dia. Nama aktiviti ni Teluk Kebal. Jadi peserta dikehendaki untuk melakukan untuk membina sebuah bentuk untuk menjaga telur tu daripada jatuh pecah. Jadi dengan menggunakan straw saja. So peserta tu dibekalkan dengan telur yang dibungkusi oleh plastik. Lepas tu 20 batang straw, satu seletip dan satu gunting. Itu je.